Da anar maja. Kongkut. Ini sitna di. Welcome back. Ini kumbang mayam. Hei ya kan tu. Mama sanji ki jaiye. Jam tong ningo. Ayah, ngak apa ini? No. Omoy kena puhi bani. Tu se. Why? Hello, ma'am. Welcome back to my channel. Ada ma'am, masih di kuih ramadhan. Ada vlog kuih nanam doi ni. Ada ma'am, uzi si aku kuih mama aku ini, aku kuih bawa ni cakap ni apa? Uzi ising gicau tau, bodo tau mugi thum me bane. Thum bodo, orang nahan tadi thum me ni bodo thum maga mugi situ aku bodo, jom nak kena poli ke kasih tau bodo. Ada tau wedo masih su, orang su kuih bak mukjau raga ne. Thum me ngasih kena handar ya, tu gicau rei apa? Tu gicau kuih cakap pasang dana leh apa? Papa hospital cakap kuat pada. Aduh na ngasih wain cakap lagi, ngan cakap kita bosu aku mampu na lahanu wain hai dore ya, aduh na isinya amna kali iren do, aduh dogi, aduh ma'am, aku bosu mama aku ini cakap kita ini lotion belu ayer, mama sulu lotion, mama sulu ayer, aduh kacau la ni bosu, ay matang matang ulak ya, anar maja, anar maja. Kenapa kita sajanya bosu? Ngasih training, kita glass jauh di kapur. Oh glass jauh lah. Oh, kamu tak mau ni ni ya? Siapa training ni ada? Orang luar ini, orang lembih tu kalau dah lebih tertutup. Cina itu ni ya? Kongkut. Canggih canggih, maya itu. Di sini sit nadi. Sumang nam. Wildcard. Ayo nam dia. Mantan. Wildcard. Sumang nam poli yang tengah ada. Wah, ayah. Ayah hino tak ada. Ayah hino. Kedai. Wow, amun ba. Wow, jenis hino. Piro, piro. Welcome back. Nak uji tak? Eh, kau itu macam apa dah? Si singgo kalau ada eh musik, si rum jeju, singgo eh. Hehehe. Cepat ni. Nai. Sen rum seloi dari fizik. Sen mana? Terima kasih telah menonton.